Distansinya 800 meter. Kita menari? Macam nombor 2 tu eh? Nombor 2 eh? Bukan. Cancellor tu. Cancellor tu. Oh, cancellor ni. Oh, soalan kena amaran. Empat orang. Tak ikat. Confirm menang tu yang depan tu. Dia ambil tu dulu, ambil nafas. Dia kena follow, dia kena follow belakang tu kan. Veteran lagi-lagi. Veteran tadi 4 minit habis. Ni dah 3 minit 40 dah. Lagi tadi. Veteran. Aduh, sini ya. Beli hari dekat orang hantar rumah cekap ya orang kan betul betul lagi ni kan. Habiskan push PB yes. Saingan nombor 3, nombor 4 belakang. Nombor 3, nombor 4. Dapat kejar tu, dapat kejar. Nombor 3. tu kan. Dapat tu, dapat. Nombor 3, kejar. Dapat. Dramatic ending. Nombor 3, cepat.
Halo, yes. Jaya memotong. Ye. Wajah. Ah, dia yang minta ni. Ni ya, pancet dah. Ni yang last kali tu ni. Ha. Agak tak krem. Ha. Wow, hebat. Battle of the day. Battle of the day. Pergi habiskan. Hebat. Ya, champion.